الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita semua bertakwa kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menceritakan di dalam kitab Al-Quran bagaimana dilaknatnya Bani Israel di atas satu kecuaian dan beberapa kesalahan yang lain. Antara kecuaian yang mereka lakukan, kesalahan yang mereka lakukan, ialah mereka meninggalkan tanggungjawab mencegah kemungkaran yang berlaku di dalam masyarakat mereka. Allah menyatakan dalam suratul Maidah, lu'ina alladhina kafaru min bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahu an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israel, dilaknat orang-orang yang kafir dari Bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam, di atas lidah Nabi Daud dan Isa bin Maryam. Yang demikian itu kerana mereka itu menderhakai Allah dan mereka itu telah melampaui batas. Kanu la yatanahaw an munkarin fa'alu, mereka itu tidak mencegah kemungkaran yang dilakukan. Labi sama kanu yaf'alun, sangat buruk apa yang mereka kerjakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengangkat umat Islam ini menjadi sebaik-baik umat, tidak kerana kita mempunyai harta yang banyak, tidak kerana kita mempunyai keupayaan material yang lain, tetapi kerana kita telah menjadi umat yang melakukan tanggungjawab menyuruh orang lain melakukan yang ma'ruf dan mencegah daripada mereka melakukan yang mungkar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk umat manusia, yakni the generation of sahabah, generasi sahabat, kerana kamu menyuruh kepada yang ma'ruf, kamu mencegah daripada yang mungkar, kamu beriman kepada Allah. Sebelum kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Arab bukan tidak mempunyai kepiawaian di dalam peperangan,
Mereka ada panglima-panglima, pewira-pewira yang handal, yang berani mati di medan peperangan kaum mereka. Mereka mempunyai puisi-puisi yang baik, kemahiran memburu, berada di padang pasir. Pun begitu mereka hanya menjadi umat yang lemah. Mereka tidak berjaya menyaingi kerajaan-kerajaan yang besar, Rom, Parsi, yang berada di sekitar bumi Arab. Apabila mereka memasuki wilayah Rom, mereka ketakutan kepada gubernur-gubernur Rom. Apabila mereka memasuki wilayah Parsi, mereka ketakutan kepada gubernur-gubernur Parsi. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala menghantar nabi di kalangan mereka. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Dia yang telah menghantar rasul di kalangan mereka, yang telah mengajar mereka kitab. Dengan kedatangan rasul itu telah mengajar, menjadikan orang Arab daripada kaum yang hanya ketakutan kepada empire-empire besar, merasai tanggung jawab mereka menyampaikan Islam kepada manusia, bertukar menjadi umat risalah, umat yang pasif bertukar menjadi aktif, membawa risalah untuk disampaikan kepada orang lain. Daripada satu bangsa yang ketakutan kepada kerajaan-kerajaan yang besar, sehinggalah nabi di kalangan mereka menulis surat kepada Rom dan Parsi, min Muhammad Rasulillah ila azimir Rum, daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Rom, aslim taslam yu'tikallahu ajra marratain, Islamlah nescaya kamu selamat, nanti Allah akan memberikan kepada kamu 2 pahala. Min Muhammad Rasulullah ila azimil Furs, daripada Muhammad Rasulullah kepada orang besar Parsi. Bertukar umat Arab daripada menjadi umat di padang pasir yang hidup sesama diri mereka, menjadi umat yang membawa risalah Islam kepada manusia sejagat. Itulah keberkatan Islam yang datang kepada Arab. Dengan Islam itu mereka menjadi umat risalah, membawa tanggungjawab, menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah daripada yang mungkar, menyampaikan risalah Islam supaya manusia beriman dengan agama ini. Sesungguhnya kita ini umat Islam yang pada hari ini menderita dan menangis mengenangkan nasib yang kita terima di seluruh dunia, tidak akan mengupayakan kita keluar daripada kekusutan ini, keadaan yang menduka citakan ini, sehinggalah kita kembali menjadi umat yang membawa risalah Islam, menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah daripada yang mungkar. Ketika itulah Allah akan kembali mengangkat umat ini. Bayangkan umat Islam yang begitu hebat seketika, apabila meninggalkan peranan mereka sebagai umat pembawa risalah, negara-negara yang lemah bertukar menjadi kuat, boleh menawan negara-negara, mencajah dan menakluk negara-negara orang Islam. Perancis menawan Mesir, Itali memasuki Libya dan negara-negara yang lain, British memasuki tanah Melayu, dan Belanda yang begitu kecil menjajah Indonesia yang begitu besar. Hanya apabila timbul kesedaran kita adalah umat
khairu ummah, al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripadanya sahaja, yang boleh mengembalikan kita menjadi umat yang mengetuai dan memimpin alam ini. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita tentang hakikat ini. Firman Allah taala dalam surah yang sering kita baca, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, Tuhan bersumpah dengan masa, sesungguhnya insan, kita, siapa saja yang bergelar insan, alif lam, yang menggambarkan keseluruhan insan tanpa kecuali, sesungguhnya insan fi khusrin, di dalam satu kerugian, illa alladzina amanu, melainkan mereka yang beriman, tidak memadai, wa amilus salihat, beramal dengan amalan yang saleh, tidak memadai, wa tawasaw bil haqq, berpesan-pesan dengan kebenaran, yakni senantiasa mengingati antara satu sama lain, menegakkan kebenaran, wa tawasaw bis sabr, dan berpesan-pesan dengan kesabaran, yakni mengingatkan untuk kita sabar di dalam memegang agama dan ajaran yang benar. Dengan inilah jalan untuk kita mengeluarkan diri daripada kerugian yang tidak ada siapapun terkecuali daripadanya, daripada Pak Kiai yang besar sehinggalah orang di jalanan di dalam kerugian, sehinggalah tugas dan tanggungjawab ini dilaksanakan oleh kita bersama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, saya berpesan pada diri sendiri dan kepada kaum muslimin sekalian untuk berusaha kita bertakwa kepada Allah, dan berbekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekalan ialah takwa. Islam bukan sahaja agama yang menyuruh untuk penganutnya menjadi baik, ia menuntut supaya kita senantiasa aktif mengajak orang lain kepada kebaikan. Bukan saja melarang penganutnya daripada melakukan yang salah ataupun mungkar, tetapi aktif mencegah orang lain juga daripada melakukan kemungkaran. Bukan saja kita laksanakan untuk diri kita, kita disuruh untuk berpesan kepada generasi kita. Tidak cukup sekadar menunaikan salat tanpa menjadi aktif atau golongan yang musleh, yang aktif di dalam masyarakatnya, menunaikan tanggungjawab, menyuruh kepada yang baik dan mencegah daripada yang mungkar. Allah menceritakan tentang wasiat Luqman kepada anaknya di dalam suratul Luqman. Antara wasiat Luqman, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Ya bunayya aqimis salah, wahai anakku, dirikanlah salat. Terus dia bagi tahu tanggungjawab pada anaknya,
Wa'mur bil ma'ruf, suruh kepada yang ma'ruf. Wanha 'anil munkar, cegah daripada yang munkar. Ia tidak menyatakan kau suruh orang salat, jangan kau pedulikan hal orang lain, sibukkan dirimu semata-mata. Tidak demikian. Wahai anakku, kau dirikanlah salat, suruhlah melakukan kebaikan, cegah daripada yang kemungkaran. Wasbir ala ma asabak, sabar atas apa yang menimpamu. Kerana tugasan dakwah ini ada cabaran, ada harga yang mesti dibayar. Di atas wasiat itu generasi yang saleh pesan memesan bukan saja kepada diri mereka, kepada generasi dan anak-anak mereka, zuriat mereka, sehingga akhirnya mereka menjadi umat yang kuat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kembali kita umat yang kuat. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim.